Salam sejahtera dan selamat datang ke satu lagi video daripada saya, DJ DJ Handsome Facebook page. Video ni saya akan post juga kepada YouTube channel saya. Alright, so dalam video kali ni saya akan buat pengenalan kepada J Web Host Store. Ini adalah store reseller lah. Saya reseller juga untuk website untuk store ni. Ini jweb.runhosting.com. Semalam dalam video sebelum ini saya tunjuk pasal Cowhost. Ini saya ada website di sini. Tapi kat sini isunya adalah kita kena keluarkan duit. Walaupun tak banyak kan, sikit, tapi kita memerlukan tempat untuk buat training ya. Jadi kat sini kena bayar. Jadi ada satu tempat lagi ni, ni tempat lain ni. Ini di web host store ni. Kat sini kita ada free ya. Jom ke mana? Start here. Kat sini. Jadi untuk tujuan ni kita kena pakai ni lah, kena pakai desktop. So kita ada free hosting pad lah. Jadi apa yang anda perlukan hanyalah email address sahaja. Kita tengok kat sini, free hosting plan, one domain hosting. Okay. Tengok berapa lama kita. Dia kata 5 minit nak set up ni. Okay. Check availability or register. Ini kena bayar lah, .com kena bayar. Jadi kita transfer domain.com invalid domain name. Boleh ke? Tak tahu, saya try dulu. Continue tengok. Cuba continue. Okay, boleh. Okay, continue. Jadi kita akan letak nama kita CG handsome. Password, pakailah password. Copy. Try paste kat sini. Ni kita pakai je nama rumah Malaysia. Nama Malaysia. Malaysia tak ada Malaysia kat sini. Hey, Malaysia tak ada. Malawi, Malaysia tak ada Malaysia. Ayuh, biar betul. I see. Mana boleh rasa ke? Malaysia dah kena pen kot kat sini. Malawi tu. Malawi. Okey lah, bubuh lah Malawi. Hentam lah kan. Okey. Yes. I agree. Tiba-tiba country Malawi. Okey. Kita dah order. Thank you for your order. Your web hosting has been created. So, dia daripada Attractsoft GmbH. Company Europe. Okay. So, sekarang kita dah ada web hosting. So, kita try. Tengok. Nak log in. Dia akan redirect ke. Please activate your account.
Okey, jadi dia perlukan kita punya confirmation. Jadi kita pergi ke email address. Okey, so ini kita punya email address. Okey, activate. Apa lagi dia tulis? System login. Login ke sini. Okey. Ini ada lagi satu, satu lagi cerita. Hosting control panel. Okey, free hosting, password. So kalau ada domain, kena masukkan name server ni lah. Ini nanti kita akan buat kemudian. Alright, so kita login. Okay, so sekarang kat sini ada offer. Ni kalau nak ambil offer ni, setahun dalam $10, $40 lah. Kena bayar pakai PayPal. Alright, so sekarang kita dah masuk mana tadi? Kita ni kita close, kita adjust ke sini. Alright, so kita sekarang berada dalam control panel. Okay, so apa yang kita boleh buat dalam ni adalah kita ada di space 1 GB, traffic 5 GB. 5 GB ni kalau kita punya website tu traffic tinggi, masa kejap je habis. Domain boleh letak 1, subdomain boleh letak 3, MySQL DB 1. Benda-benda yang macam ni biasa kita hanya akan nampak bila kita dah buka account, baru kita nampak lah. Kalau tak, sebelum kita buka account, kita just tengok pada marketing page dia, macam dekat sini kan, marketing page dia. Tak berapa clear sangat lah dia punya cerita dia macam ni kan, nak free hosting. Ni dia punya detail-detail sikit lah. Dan kalau ada bayar sikit, dapatlah lebih sikit. Dua domain. Ni yang kita boleh compare lah. Tapi apa yang kat sini tak berapa clear sangat secara detail. Jadi kalau kita dah buka account pun kita nampak lah apa dia punya limitation. Okay, so even kalau dah beli pun dia ada limitation lagi lah. Dia suruh kita akan, selalunya dia akan minta kita terus upgrade ke yang tertinggi lah macam ni, $4 sebulan. Tapi tak apa, kita just nak test dulu. Jadi kat sini pun kita dah boleh test kita punya hosting. Alright, so buat masa ni kita dah ada hosting, tapi rasanya domain tak ada lagi ni. Mari kita lihat nak baca ni pun sebenarnya satu kemahiran juga. Jadi file size limit 15 meg saja. FTP, ok on. PHP 7 yang latest kot, saya tak tahu latest ke tak. Domain name, ok. System pass and testing setting. Cuba tengok apa ada dalam ni. Godik-godik je lah kan, try je sebab ini free kan, jadi kita godik sehabisnya. Okay, so PHP version kita boleh, rasanya boleh tukar mungkin lah, saya tak pasti. Biasanya saya tak pedulikan sangat lah pasal ni. Okay, ni ada hosting limit. Ini limit yang disetkan untuk free account. iNotes 25,000 saja. Okay, iNotes ni adalah untuk Unix atau Linux punya file system. So lagi tinggi kita punya installation file dalam tu, kemudian tak WordPress ke apa ke, dia lagi tinggi lah. Kalau pakai yang HTML HTML flat file, tak ada masalah sangat lah. Okay, database limit, ada query dia 12,000. Kalau ada banyak query memang habis lah. Okay, email boleh hantar 31 mesej sahaja sebulan, receive 3,000 mesej. Okay lah kan, free kan. Mesej size 2 meg, mailbox kuota 50 meg, okay kan. Alright, so limitation dia walaupun free, tapi dia dah jelas kat sini. Okay, then kita try app installer lah. Dia ada app installer. Dia memang senang je ni. Okey, ni apa dia? Okey, so kita boleh install
framework yang dah sedia ada setakat ni yang ada free adalah tiga ni lah. Satu, dua, tiga. Draft baru lagi ni. Tak pernah tengok lagi. Okay, so kita install. Alright. So, kita dah install host and existing domain. Kalau ada register ni, subdomain. Tengok eh, kita ada. Boleh dapat tak subdomain kat sini? Test power tengok. Ada. So kita boleh create subdomain, maksudnya kita tak perlu register domain lah. Kalau nak register domain kena pergi satu tempat lain pula, iaitu di freenom. Ni kat sini freenom. Boleh dapat domain name cuma bukan .com lah. Ada. Yang bawah sikit lah. Jadi kita kat sini kita boleh pilih subdomain apa yang kita nak untuk kita punya test website. Jadi kita nak ambil apa ni? Contohlah kita nak buat website pasal tadi sebelum ni saya ada buat video pasal apa nama tu, Among Us. Jadi kita mungkin buat website nak jual Among Us lah kot. So AmongUs.myArtsOnline.com. Jadi kita create. Okay, dah add. Okay, so ini dia punya template yang ada. Boleh letak. Ini Zaki. Tapi saya tak nak pakai ini. Saya nak pakai website builder Zaki. App installer sebenarnya. So, sebab saya nak pakai WordPress. WordPress paling best. Nanti kita tengok juga lah graf ni ke. Okay, so kita pakai WordPress. So proceed number 2. Alright, so kita akan buat di mana ni. Section Zeki. Lepas sikit lah, jadi kita tulis J Handsome. Admin dia, okay, admin password dia. Kita generate lah. Okay, yang kita copy dekat, bubuh dekat dalam notepad tu. Okay, install. Alright, so kita akan try tengok installing. Sekarang ni senang, tak payah nak kena download-download upload dulu 10-15 tahun lepas kita kena download zip file, extract, lepas tu nak kena connect ke edit dia punya file PHP dia, connect ke database, create pula database MySQL semua, lepas tu kena linkkan dia, dah link kita kena set up pula dalam dia punya wizard itu. Next. Lepas tu nanti barulah website WordPress tu keluar. Jadi ni sekarang dia dah ada automation dia. Ini Zaki lah. Kalau yang yang kau host ni dia pakai cPanel. cPanel dalam tu dia pakai Softaculous. Yang tu pun lebih kurang sama juga. Lebih kurang dia panggil apa tu, macam wizard lah. Wizard installer tu. Dan sekarang dia tengah install ni. Tak tahu dia letak kat mana ni. Hopefully dia letak kat kita punya subdomain yang tadi tu. Kalau tak boleh, nanti kita adjust lah. Alright, sementara tunggu tu, kita tengok dulu apa yang ada dalam hosting yang ada ni. Kalau katakan anda nak buat, anda mahir dalam bidang nak refer-refer orang ni, anda boleh masuk ke affiliate program ni. You a webmaster. Jadi boleh register lah kat sini. Anda kira anda akan jadi bawah saya lah. Jadi kalau anda bawah saya akan boleh guide lah macam mana nak buat. Nak terangkan pasal information yang
ada ni. Okay, so kalau katakan okay, essential. Tengok dah siap belum. Okay, dah siap dah. So amongus.myarts. Alright, so kita boleh tengok pada information dia macam mana, extension dia apa yang dia dah install. Ui, banyak juga dia install. So nanti kita akan tengok extension dia banyak juga dia punya ni. Congratulations, your WordPress 5.5.1 was installed successfully. So amongus.myarts. online.com. Jadi kita akan try tengok buka. Alright, so dah siap. So yang untuk WordPress ni, yang bila kita pakai yang free ni, dia punya kelemahan adalah dekat dah ni lah, kita tak ada free SSL. Of course lah, bila kalau nak yang SSL tu, kita kena upgrade lah kat sini. Macam ni kan, kita tekan upgrade kat sini. So untuk sekarang ni ada promosi daripada GA Web Host Store ni, iaitu kita boleh upgrade kepada personal plan. So untuk setahun ni, daripada contoh macam daripada sekarang kan 28 hari bulan Oktober ke 28 Oktober 2021, boleh dapat pada harga yang sangat murah sekarang ni, iaitu $10. So kita akan dapat, boleh dapat satu free domain lah, termasuk juga setahun web hosting dengan GA Web Host Store ni. So untuk so beza dia bila kita upgrade adalah unlimited disk space, kita ada unlimited traffic, dan ada, kita letak domain, dua domain. Kalau anda beli lagi satu domain, dia akan bagi ni untuk dia dapat, anda akan dapat satu free lah. Kita letak lagi satu, kemudian semua yang ada lah, activation, detail dia. So okay, anda boleh register terus kat sini, kemudian nanti anda bayar terus akan dapat lah. So data center untuk GA Web Host Store ni adalah di Bulgaria. Bukan di Malaysia lah, sebab mana nak dapat murah macam ni dekat Malaysia. Dekat Malaysia memang paling murah. Even yang kau host yang dalam video saya sebelum ni pun, dia host di UK. Dan bukan dekat Malaysia lah. Kalau dekat Malaysia memang sedikit mahal lah kosnya. Itu standard lah, mungkin sebab dia dah benda yang free ni selalunya di luar negara lah, Malaysia ni mahal sikit. Alright, jadi kat mana kita tadi? Kita nak log in. Okay, so kita log in dia wp-admin. Ni cara nak buat website paling cepat lah. Okay, cik handsome. Ni kita copy, ni kepentingan kita copy pas kita save password ke tempat lain ni. Hey, okay, handsome. Lemak. Ke, ada problem sikit. Okay, so, hujur betul. Okey, so sekarang kita berada dalam WordPress dan kita boleh start untuk customize terus lah. Jadi, kalau anda tak biasa pakai WordPress ni memang pening sikit lah kan. Jadi kita ada, ni apa ni, kenapa dia ada masih lagi pakai classic. Banyak pula-pula ini dia letak ni. Tak banyak sangat lah. Ini pun boleh deactivate dulu. Ini saya tak pakai. Dia selalu kini kita akan pakai super cache ni bila dah website kita dah semakin ramai visitor lah. Alright, so kita dah website. Jadi kita akan adjust dari kat sini. Kenapa tak boleh? Okay. Among Us
Video among us fan website contohlah. So kita buat ni among us fan website. Okay, kita just ikut kita punya style iaitu dim m y. Okay, we start at ni. Among us. Alright, so save. Okay, so sekarang kita Team. tukar appearance. Kita nak pakai, saya tak suka pakai ni, saya suka pakai ocean, ocean. Ocean WP. Tengok. Ocean WP, jadi kita pergi install. Shit. Jujur main. Alright, so once dah install, kita activate. Okay, lain ni kita boleh delete. So, kita tekan ni, delete. Yang ni pun kita delete lah untuk kita nak kurangkan kita punya storage. Ni pun kita buang lah nanti kita kalau nak balik, kita install balik lah. Alright, so kita dah berada, kita dah kat sini. Kita akan pakai the best is kita install Elementor. Sebab yang saya belajar adalah Elementor. Elementor. Set builder. Okay, kita install. Hopefully kita tak finishkan resource kita punya free ni. Kita tengok balik kan dashboard ni. Tengoklah kalau dia update ke tak kita punya total disk space. Disk space kita 1 GB besar. Okay, berbanding dengan saya punya cow host yang dah beli tu, ini lagi besar lah. Alright. So, dah siap. Okay, kita akan create page. Okay, so kita akan add page. Kalau anda boleh Google kan. Kan pakai Google ataupun tengok kat YouTube ada banyak lah yang boleh buat kan? Cara yang lebih hebat ni. Alright, so edit with Elementor. Jadi kita edit with Elementor. Okay, kita buat page. Tengok, saya tak tengok line HTML pun. Alright, so kita kat sini kita akan adjust page layout ke Elementor Canvas. No header, no footer, just Elementor. Tengok. Mak dia tak. Sekejap. Kenapa dia tak loading? Kalau tak loading tu kita kena try lagi lah. Alright, so kita akan ambil Elementor Canvas. Alright, so kat sini kita akan add template. Tengok ada tak template. Selalunya kalau nak buat template ni kena connect ke Elementor dan punya library. Tak ada ke? Kosong. Tak ada pula kosong. Kita kena import. Kosong pula. Tapi tak apalah. So kita boleh create lah kat sini. Kita letak. Dia nak pukul saya. Okay, so kita create daripada scratch lah. Among us. Okay, style kita ambil typography, kita kasi hitam je lah, hitam.
kita buat title typography content sini. Ni style typography ni semua kita kena kena rajin explore dan juga kena rajin buat latihan lah untuk buat kan. Jadi ini sebuah latihan. Kita buat check dengan okay. So contoh lah, jadi kita tambah sikit text shadow, kasi nampak menggempak sikit kan. Okay, kita tambah sikit lagi text editor ataupun image terus. Buat image kat bawah ni. Okay, choose image. Tengok apa ada dalam library, ada ke? Tak ada benda dalam library. Tak ada, nampaknya kita kena carilah. Okay, contoh benda. Tak ada benda lah. Tak apalah. Ni nanti kita ni gambar. Okey. Alright. So kita tekan publish. So once kita dah publish, kita boleh tengoklah. Okey, kita kembali ke page asal kita. Exit to dashboard. Alright. So kita nak setting untuk page tu. Kalau ikutkan sekarang kita boleh visit kita punya page kat sini. Dia masih macam ni kan. Jadi kita nak dia punya setting tu dihalakan kepada page yang tadi yang kita dah buat tu. Alright. Okay. Save page. So nanti kat sini kita refresh. Saya dah ada page dia. Jadilah Among Us page ni. Kemudian kalau nak edit balik page tu, edit je lah kat sini. Alright, so itulah dia cara kita nak untuk kita buat free web hosting, nak buat free web menggunakan J Web Store, Web Host Store. So kat sini dia refresh statistik ni mungkin dia ambil masa lah beberapa jam. So kita akan lihat lah berapa dispatch yang kita pakai, berapa traffic semua kat sini. Kena login balik besok lah ataupun petang ni ke macam mana ke. Selain daripada tu, katakan ada gunakan selalu lah. Jadi kita boleh ni masuk custom widget. Okay, lain kita mungkin boleh hosting service. Tengok boleh pakai SSL tak? Kalau ada SSL free terus tak pasang. Oh ni kena bayar lah. Upgrade yang pernah ni for sikit-sikit. Kalau ada certificate lain, kena belilah certificate. Okay, tak ada free SSL. Kena upgrade lah kalau nak. Kalau kita upgrade services, boleh dapat tak free SSL? Tengok sini ada tak detail. Free SSL. Rasanya ada tadi, nampak macam free SSL ni. Share hosting. Free SSL lah kat sini ada. Maksudnya boleh dapat free SSL lah kalau upgrade. SSL ni sebenarnya kalau nak yang mahal punya, itu tengok kepada ni lah. Macam ni lah, ni mahal lah. Tak perlu pun lagi SSL ni kalau katakan nak buat e-commerce dan itu yang lebih penting lah.
Okey, selain daripada It's tu, kita very try tengok setting ni. Tak ada apa sangatlah. Grafik. Selalu dua benda ni je yang selalu akan tengok. Okey, kat sini kita ada website. Roku tak ada. View traffic chart. So, dia boleh update lagi lah. Ni kalau nak tengok nanti besok lah kalau ada. So, itulah dia. Kalau anda berminat nak beli, nak buat website dengan Haji Webhoston, dan nak testing dulu ke, nak buat apa kita panggil tu? Training eh. Training untuk macam mana nak gunakan WordPress ni. Selain daripada katakanlah anda tak nak pakai style dulu, kita pakai apa tu? Local web kan? WAM, LAM, XAMPP. Jadi XAMPP tu lah kita buat pakai dalam localhost. Tapi localhost ni tak syok kan, localhost ni. And then nak migrate daripada localhost ke sini, ada skill dia tu sendiri, macam mana nak migrate dia apa semua kan. Kena pakai, mungkin adalah tools-tools yang boleh pakai. Cuma kadang tu tools ni pun tak perfect. Dia tak adalah boleh buat macam klik terus siap. Dia punya style-style dia lah. Dan selain daripada tu, ini kita tambah lagi satu ni. Kita tambah lagi satu plugin, iaitu saya suka tambah plugin ni, panggil statistik lah. Statistik. Add new. Cuma yang statistik ni nanti dia akan bagi kita punya database tu mungkin besar, itu je lah problem dia. Jadi yang ini tak suka sangat. Sebabkan dia ada satu WP. Apa nama entah. Tak apalah, kita bubur je lah yang biasa punya ni kan. Kita bubur yang ni. Paling ramai lah pakai WP statistik. Okay, activate. Okay, so kita nampak statistik yang kat sini. Ini promo-promo dia. Kita tekan lagi sekali. Alright, so kita dah ada statistik kat sini. So dia akan rekodkan segala siapa yang datang ke website. Okay, kat sini kita kena tambah lagi satu. Tambah lagi satu page. Dia panggil blog. Blog. Publish. Okay, dan kita akan setting dia kepada sini. Tools. Setting. Reading. Kita buatlah mesin blog. Dan kita save. Kemudian kita test balik. Dan kalau kita tambah lagi satu kat sini, blog. Macam itulah. So nanti depan ni, nanti kita depan yang tadi page tu, kita boleh tambah link lah ke blog tu. Alright, so nampak simple kan? Nampak mudah, tapi nak belajarnya boleh tahan jugalah. Alright, so rasanya kita dah cover dah kot. Berapa jam dah ni? Setengah jam jugalah untuk kita set semua sekali, dan juga ambil dan juga masa yang digunakan untuk saya terangkan mengenai apa yang ada. So kalau anda berminat, anda pergi, boleh pergi ke jweb.runhosting.com untuk buka account dekat sini. Kalau anda rasa macam malas lah nak tukar-tukar hosting ni, teruslah upgrade kan. Boleh dapat domain free, domain murah lah, bukan domain yang tak ada yang free. Kecuali yang di Freenom ni. Freenom ni free lah. Cuma isu dia di .com still kena bayar lah. Kat situ nanti anda kena point lah kepada name server yang kat sini. Register kat sini.
and then point ke sini. Nanti mungkin kita buat dalam video yang akan datang. Alright, so itu saja pengenalan untuk ni. Pengenalan pun dah macam panjang lebar kan. Jadi pengenalan untuk GWeb Hostor ni, saya letak link di description di bawah. Anda boleh buka free web hosting ni untuk anda test power. Tengok dia punya tools dia begitu powerful sekali. Anda ada especially yang app installer ni, boleh apps, boleh install apps apa yang anda nak. Tak perlu pakai coding langsung. Macam saya buat tadi kan, tak ada tengok coding pun. Kita just tahu kat mana nak tekan je setting-setting dekat mana. Dan anda boleh siap anda punya website ni dalam masa yang yang singkat lah. Of course lah, kena belajar lah macam mana tu lah. Macam mana nak buat. Kita boleh replay balik lah video ni kalau nak tengok macam mana. Alright, so itu saja untuk video kali ni. Sekarang pukul 1 waktu untuk makan. Sehingga kita bertemu lagi dalam video-video yang seterusnya. Sekian, terima kasih kerana menonton dan bye-bye.